Hari ini teacher nak recap number 1 until number 10. Okay, Khalifah. Sebelum tu, kita kira dalam bahasa Melayu dahulu, kemudian kita kira dalam bahasa Inggeris pula. Are you ready, Khalifah? Yes, I'm ready. Okay, jom kita kira sama-sama. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Okay, Khalifah. Next, kita nak kira dalam bahasa Melayu pula. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10. Okey, Khalifah. Alhamdulillah. Khalifah, Allah kan dah bagi kita jari. Ada berapa ni jari kita? Kita kira sama-sama nak tak? Okey. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Alhamdulillah, Allah dah bagi kita 10 jari. Syukur ke Allah. Dia cakap apa dengan Allah? Thank you Allah sebab bagi saya jari. Okay, Khalifah. Thank you, Khalifah. May Allah bless you.